Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Syahrudin. Dan saya Norma Zalina Muhammad Nur. Hormat menghormati sifat kasih sayang serta keadilan berteraskan syariat Islam merupakan resepi kepada perpaduan dan keharmonian pemerintahan negara berbilang agama dan bangsa. Titah Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, amalan pemerintahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menekankan sifat kasih sayang sesama manusia dan sejagat boleh dijadikan suri tauladan utama dalam membentuk perpaduan rakyat. Rasulullah juga tidak pernah melupakan dan sentiasa menyantuni golongan yang kurang berkemampuan dan lemah bagi membolehkan mereka bangkit meningkatkan potensi diri serta menyumbang kepada masyarakat. Juga telah menunjukkan pada kita satu resepi yang utama dalam mentadbir sebuah negara yang berbilang bangsa dan agama. Ini jelas dilihat bila mana rakyat Madinah yang terdiri daripada masyarakat Islam, Kristian dan Yahudi telah berjaya disatu padukan di bawah pengurusan dan pentadbiran yang berpandukan kepada toleransi dan syariat Islam. Al-Sultan Abdullah bertitah demikian bersempena sambutan Maulidur Rasul 1441 Hijrah peringkat kebangsaan di Ibu Negara.